Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera ladies and gentlemen, abang kakak, nakama-nakama semua. Alright, so sekarang ini ending baru untuk anime One Piece telah pun dikeluarkan. So saya nak buat reaction kepada ending terbaru anime One Piece. So saya pun dah tak sabar nak tengok ending terbaru anime One Piece ini. So tanpa buang masa, jom kita teruskan dengan reaction saya kepada ending terbaru anime One Piece. Okay. Ooh. Okay. Okay. Oh, okay. So kita dapat tengok kru Mugiwara join lah, okey. Oh, Goi Mary. And ada Sunny juga. So ladies and gentlemen, itulah dia reaction saya kepada ending terbaru anime One Piece. So macam mana, apa pendapat korang tentang ending terbaru anime One Piece ni? Korang boleh komen pendapat korang dekat bawah. Macam biasa, kalau saya ada tersalah fakta, korang boleh komen fakta yang betul kat bawah. Dan kalau ada benda yang korang nak tambah, korang boleh tambah dekat bawah. Kita jumpa lagi dalam the next video. Assalamualaikum. Bye-bye.